Assalamualaikum dan selamat kembali Dekat tangan aku sekarang ni ada iPhone 13 Yang mana korang boleh dapatkan phone ni dalam range harga RM1,800 ke RM2,000 je Dengan kondisi baru, bukan second hand Dengan harga yang ditawarkan tu, bagi aku phone ni masih lagi berbaloi untuk dibeli Dan masih lagi kuat untuk pakai pada tahun 2025 ni Tapi sebelum korang beli phone ni, korang perlu tahu 3 kelebihan dan 3 kekurangan iPhone 13 untuk tahun 2025 ni So tanpa membuang masa, jom kelebihan pertama yang ada dekat iPhone 13 ni adalah prestasi dia phone ni dikuasakan dengan chipset A15 Bionic yang boleh kata agak berumur jugalah tapi surprisingly untuk kegunaan harian masih lagi lancar tanpa sebarang isu buka tutup aplikasi pun lancar walaupun iPhone 13 ni ada 4GB RAM je nak main game pun tak ada sebarang masalah cuma untuk setting grafik tu korang jangan push rata kanan lah kalau tak phone ni akan kena limit bila dah panas so saran aku pakailah setting grafik yang medium je ataupun kalau nak push rata kanan tu sebaiknya pakai fan cooler yang kedua adalah kamera dia kualiti gambar yang dihasilkan dari iPhone 13 ni bagi aku dah cukup okey lah walaupun dua-dua lens ni beresolusi 12MP je untuk daylight, warna yang dihasilkan tu cukup natural dynamic range tak sangat, -sangat okey baik kamera utama dengan kamera ultrawide tambah lagi kat sini ada feature photographic style yang korang boleh pilih mengikut kesesuaian korang untuk gambar malam, hasil dia masih lagi okey. Gambar yang dihasilkan tu cukup clear, detail pun ada dan minimal noise. Cuma untuk kamera ultrawide, hasil dia agak noisy disebabkan bukaan cahaya yang kecil di f2.4. So, gambar yang dihasilkan tu agak kurang memuaskan lah. Lalu untuk perekaman video, aku tak ada apa-apa nak komplain. Video stabil dan kualiti yang baik. Yang ketiga adalah software update iPhone 13 ni masih lagi dapat update iOS yang paling latest iaitu iOS 18 Update ni akan diteruskan lagi sehingga 2028 iaitu iOS 22. Untuk feature-feature basic yang ada dekat iOS 18, iPhone 13 ni ada lah. Contohnya korang boleh pindah-pindah ikon dekat home screen ni. Korang letak lah mana-mana. Lagi satu, control panel yang baru. Itu dia tiga kelebihan yang ada dekat iPhone 13 ni. Kalau korang dah rasa nak beli phone ni, sebaiknya korang sabar dululah. Sebab ada tiga kekurangan yang ada dekat iPhone 13 ni. Dan mungkin akan jadi deal breaker untuk korang. Yang pertama adalah iPhone 13 ni masih lagi 60Hz Kalau korang pindah dari 120 ke 60Hz Memang akan terasa lagi Yang kedua adalah masih lagi pakai lightning port Kalau korang nak charge tu Korang kena beli USB yang sepatutnya lah Dan yang ketiga adalah iPhone 13 ni Tak dapat feature-feature AI yang dikenali sebagai Apple Intelligent Untuk feature writing tools, AI eraser, Genmoji dan lain-lain tu Korang takkan dapat lah So, itu dia 3 kelebihan dan 3 kekurangan yang ada dekat iPhone 13 ni macam mana? Adakah korang still nak beli atau skip iPhone 13 ni dan beli Android yang sama harga? Cuba komen sikit.